Hai semua. Untuk kali ini, Cik Noh nak masak masakan yang dulu-dulu selalu masak masa kat rumah bujang. Ayam goreng madu dengan nasi minyak dan sos cili ala Thai. Nampak banyak menu ni. Sebenarnya tak susah pun. Bahan-bahan pun mudah je. Tapi hasilnya, terutama sekali ayam tu memang sangat sedap sebab dia moist, ada rasa berempah sikit dengan perapan yang light je. Nasi minyak pula kita buat cara sempoi, cara mesra orang bujang, tak letak banyak sangat bahan. Sos cili Thai pun masam dan manis cukup rasa. Mula-mula sekali, Cik Noh nak perap ayam, cincang kasar bawang merah, bawang putih, halia, dan kunyit hidup. Kalau ada serai, boleh masukkan satu batang. Cik Noh terlupa beli tadi. Kisar halus semua bahan-bahan. Tambah air sikit. Jangan banyak sangat eh. Nanti terlalu berair bahan perapan ni. Ni setengah ekor ayam, potong kecil. Kalau ayam yang seekor tu, potong 20. Ayam ni dah basuh dan Cik Noh dah tus kering air. Tuang bahan-bahan kisar halus, garam, kicap manis dan madu. Madu ni letak sikit je sebab kalau letak banyak-banyak, takut nanti bila goreng ayam akan cepat jadi hitam. Sebab tu ayam Cik Noh potong kecil je. Kita tak perlu goreng lama sebab dalam perapan tu ada madu. Dah gaul sebati, perap minimum 1 jam. Sementara tu kita sediakan bahan-bahan untuk nasi minyak sempoi. Setengah biji bawang besar untuk tumisan, tiris nipis. Halia iris nipis juga. Sebab ni halia muda, Cik Noh rincik halus macam ni. Kalau halia tua, cukup kalau ketuk ataupun kita iris nipis je. Kali ni Cik Noh guna beras basmati. Beras ni dah rendam lebih kurang sejam tadi, jadi dah lembut sikit. Kadang-kadang guna beras biasa je. Dua-dua tetap sedap. Tapis dan tus biar kering air. Kalau beras biasa tak perlu rendam eh. Basuh dan tapis je. Panaskan periuk. Dalam video ni Cik Noh guna kuali. Tumis margarin, mentega atau minyak sapi. Ni Cik Noh guna margarin sebab zaman bujang-bujang dulu biasa guna margarin je. Tambah minyak masak sikit. Masuk bawang dan halia. Rempah empat sekawan. Rempah empat sekawan ni ada kayu manis, bunga lawang, buah pelaga dan bunga cengkih. Daun pandan, carik dan simpul. Cik Noh tambah sikit lagi margarin sebab rasa macam tak cukup. Tuang masuk beras dan goreng sekejap dalam 2-3 minit macam tu. Air, okey ni penting bagi yang tak pernah masak nasi macam ni. Biasanya guna sukatan, 1 beras nisbah 1.5 air. Cik Noh guna gelas tinggi ni, air pun guna sukatan gelas yang sama. Jadi 3 cawan. Jadi cawan yang ketiga, campur dengan susu cair, cukupkan 3 cawan. Dan garam, kalau nak tambah kiub ayam pun boleh. Sekarang Cik Noh nak pindah masuk dalam rice cooker dan masaklah macam biasa. Anda boleh terus tumis dalam rice cooker je eh. Okey, ayam dah perap, nasi pun tengah masak. Sekarang kita prepare sos cili ala Thai pula. Cincang kasar bawang putih, cili merah, dan cili padi. Cili padi ni letak lebih pun tak apa. Kalau nak letak halia pun boleh dalam sos ni, tapi Cik Noh biasanya tak letak. Masuk air, biar tenggelam semua bahan-bahan. Dan kisar kasar.
Jangan halus sangat ya, nanti tak jadi tekstur yang kita nak. Tuang bahan kisar kasar dalam periuk. Ni Cik Noh letak akar ketumbar. Daun ketumbar nanti Cik Noh nak buat taburan atas nasi minyak. Okey, ni bahan penting untuk sos cili Thai ni, cuka. Kalau tak boleh makan cuka, boleh ganti dengan jus lemon. Boleh juga kalau nak letak sos ikan dalam 2 sudu besar dalam ni. Sos cili Thai ni kena ada rasa manis dan masam yang kuat, baru betul-betul sedap rasa dia. Untuk pekatkan sos, bancuh tepung jagung dengan air sikit dan tuang masuk. Jangan masuk semua eh, masuk separuh dulu tengok. Dan kalau dah pekat, tak perlu lagi. Kalau cair, tambah sikit-sikit. Bila mendidih, boleh tutup api dan sejukkan. Sekarang, kita nak goreng ayam. Panaskan minyak. Minyak kena banyak eh, baru ayam tu goreng elok je. Ni dah masak, warna dia boleh nampak kan jadi macam gelap sikit-sikit. Sebab tu macam Cik Noh cakap tadi, ayam tu potong kecil, jadi kita tak perlu goreng lama. Okey, gorenglah ayam sampai habis. Step yang last sekali untuk ayam, Cik Noh makan sapu dengan madu dan gaul sekata. Nak guna berus pastry pun boleh untuk sapu madu tu. Okey, ayam dah siap goreng, nasi pun dah masak. Bolehlah kita hidang nasi minyak dengan taburan daun ketumbar, bawang goreng dan cili merah bagi nampak menarik sikit. Tengok ayam ni, nampak berkilat dan moist je kan? Jangan lupa sos cili ala Thai tadi. So mak-mak yang tak tahu nak masak apa tu, boleh cuba. Yang bujang pun boleh cuba. Tak susah pun. Bahan pun biasa-biasa je. Tapi hasilnya memuaskan sangat. Okey, sekian dari Cik Noh untuk kali ini. Jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye.